what Firdaus wants to be when he grows up. Yeah, he wants to be a pilot. A pilot? Yes. Okay, shall we see if it's correct? Yes. Do you want to be a pilot? I want to go to Penang. Wow. Okay, madam, so are you excited at the fact that he wants to become a pilot? Yes, of course. Yes. So you can travel to all the countries. Of course, I already tell him. Yeah, when you become pilot, you can bring me. Encik dengan Puan, tahu tak impian anak-anak Encik dengan Puan bila mereka dah besar? Mereka nak jadi apa? Untuk yang sulung ni, cita-cita dia nak jadi firefighter. Bagaimana dengan adik ni pula? Amira nak jadi komando. Komando? Fuyo! Amira nak jadi komando ya? So, apakah perasaan ayah dengan ibu nak tahu, you know, anak-anak mereka nak jadi bomba dan nak jadi komando? Untuk nak jadi bomba ni, saya okey lah, saya support lah kan. Okay. Kalau untuk komando ni, saya surprise jugalah. First, sebab dia perempuan kan. Sebab dia memang lasak sikit kan. Tengok dia, minat dia, nanti kita support je lah. Puan tahu tak impian bila dia dah besar, dia nak jadi apa? For now, dia cakap dia nak jadi pilot. Pilot? Yo, betul kah Puan nak jadi pilot? Alah, nak jadi apa besar nanti? Polis. Apakah perasaan Puan bila dengar Wan nak jadi pilot? Excited lah. Excited kan? Kita boleh travel mana-mana. Yeah.